menjemput Keluang. Lima minit. Terima kasih dan Sri Pengerusi, terima kasih atas peluang untuk ambil bahagian dalam kementerian yang sangat-sangat penting ini. dengan uh, sebelum saya masuk ke perbahasan saya, saya ingin mengalu-alukan murid-murid yang turut mensaksikan menyaksikan perbahasan pada petang ini. Mereka adalah masa hadapan negara kita dan isu yang mereka saksikan perbahasan pedang ini juga sangat penting tak berkaitan dengan mereka terus. Jadi saya ingin merujuk kepada putiran 030000 operasi Pentitikan. Menurut statistik bertarik 24 hari bulan September tahun ini, Kementerian Pendidikan merupakan majikan paling besar dalam kerajaan persekutuan. Sebanyak 39.15% daripada 1.3 juta penjawat awam adalah kaki tangan KPM. Bersamaan 511.345 orang. Untuk tahun hadapan, Kementerian Pendidikan menjangka seramai 509,451 orang kaki tangan diperlukan bagi mengoperasikan pendidikan awal, rendah, menengah dan lepas menengah. Ini menunjukkan bahawa pengurusan sumber manusia perlu diberi perhatian serius bagi memastikan setiap sekolah mempunyai guru yang mencukupi. Di sini saya ingin mendapatkan penjelasan adakah Kementerian Pendidikan Berhasrat melaksanakan sistem pertukaran suka sama suka seperti yang baru dilaksanakan oleh Kementerian Kesihatan untuk juru rawat bermula satu hari bulan Oktober tahun ini. Ini sangat penting kerana biasanya wakil rakyat terima ramai permintaan dan juga surat rayuan dari guru-guru di kawasan supaya mereka boleh transfer ke kawasan lain atau lebih dekat di tengah keluarga mereka. Dan saya percaya dengan ada sistem pertukaran suka sama suka ni mungkin akan selesaikan bukan seru tetapi sebahagian masalah uh, pengurusan sumber manusia dalam kementerian pendidikan yang sangat-sangat besar dalam kerajaan persekutuan. Isu kedua, pendidikan awal dan prasekolah. Saya ingin merujuk kepada putiran 030100 100 dan juga 00 100. Pada Julai tahun ini, Yang Amat Berhormat Tamput mengumumkan pelaksanaan pendidikan prasekolah, prasekolah wajib pada usia 2, 5 tahun. Selepas itu, Menteri Pendidikan memaklumkan bahawa satu jawatan kuasa khas penstrukturan pra persekolahan akan ditubuhkan bagi mengkaji cadangan tersebut. Saya menyokong cadangan ini. Namun persoalannya, adakah kementerian mempunyai perancangan terperinci bagi meningkatkan kapasiti kelas prasekolah sedia ada. Mengikut tata atas portal Kementerian Pendidikan. Murid prasekolah di bawah Kementerian uh, di bawah sekolah Kementerian Pendidikan sekarang seramai 215,683 orang. Sementara itu, jumlah kelahiran pada 2024 ialah 414,918 orang. Ini bermakna terdapat jurang kapasiti kira-kira 200,000 orang. 200,000 tempat tambahan yang perlu dipenuhi. Melainkan kesemua murid ini mempunyai kemampuan untuk mengikuti pendidikan prasekolah di tatika swasta. Persoalan susulan. Bagaimana pula dengan kedudukan kelas prasekolah swasta. Ada ni bermakna, okay, tak yalah ke semua murid ni masuk, walaupun prasekolah wajib, tetapi bukan semua masuk sekolah di bawah KPM, swasta juga diiktirafkan. Dan bagaimana pula dengan aspek pematuhan undang-undang? Adakah tatika swasta yang tak mematuhi undang-undang tertentu Contohnya, gaji minimal pun mereka tak bagi Tapi adakah kita nak itirafkan institusi pendidikan awal seperti itu juga? Kerana ini pentitikan untuk generasi hadapan Kalau ada institusi pendidikan prasekolah yang tak ikut undang-undang negara kita sendiri Bagaimana dengan standard itu? Jadi saya mohon, roadmap terperinci peluasan kapasiti prasekolah di bawah KPM dan Seri Pengerusi, isu ketiga, pembelajaran bersepadu dan co-teaching. Saya ingin merujuk kepada putiran 020100, dasar pentingkan. Baru-baru ini, Kementerian memaklumkan bahawa pembelajaran bersepadu dan co-teaching akan dilaksanakan bermula 2027. Ketua Pengarah Pendidikan telah menjelaskan bahawa ia hanya untuk satu mata pelajaran dan hanya bermula di darjah satu yang menggunakan silibus baru. Namun, ramai di luar sana masih keliru kerana kurang pendedahan tentang pedagogi tersebut. Walaupun core teaching sebenarnya bukan benda yang baru. Ramai sekolah swasta sudah laksanakan. Jadi saya memohon kementerian memberi pencerahan terperinci supaya dasar yang baik tidak ditolak hanya kerana salah fahaman. Tan Sri Pengerusi, isu keempat ni sudah akhir yang saya ingin bangkit di sini adalah putiran 040500 Madrid Majlis Peperiksaan Malaysia MPM. Kementerian menyebut tentang keperluan memperkukuh pentitikan karakter dalam silibus baru. Namun, pelaksanaannya tidak boleh melalui sistem berperiksaan bertulis semata-mata. Kita semua tahu subjek pentitikan moral di SPM selama ini boleh diluluskan jika belajar mengisi jawapan. Walaupun jawapan itu tidak berkaitan dengan soalan, Mungkin tak dapat A lah, tak dapat grade A, A plus, A minus tak dapat. Tetapi selagi ada isi jawapan, tampukan bukan isi bukan-bukan lah. Walaupun jawapan tu tidak berkait dengan soalan, pun boleh dapat maka, tidak akan dapat grade F, tidak akan gagal. Saya sudah buktikan. Kerana dulu saya sengaja tak nak jawab tetap soalan pendidikan moral. Tapi akhirnya orang yang maka yang yang beri maka kepada ketah saya Enggan failkan saya dan Sri pengerusi saya nak dapat grade F untuk pendidikan moral saya saya pun gagal kerana saya ada isi jawapan jadi apa standard sebenarnya apabila kita menilai pendidikan moral dalam subjek ini jadi cadangan saya adalah untuk menilai karakter murid-murid generasi hatapan bukan melalui kertas peperiksaan. Saya mencadangkan supaya penilaian subjek ini dilaksanakan melalui pentekatan berasaskan projek dengan izin project base yang menilai penglipatan komuniti, kerja berpasukan, teamwork, aktiviti khidmat masyarakat, aplikasi nilai dalam kehidupan sebenar, bukan melalui kertas ujian itu tidak memakna dan Masih. bukan hafalan Masih. di atas peperiksaan. Dengan ini saya sokong penuh bajet untuk Kementerian Pendidikan. Sekian, terima kasih. Baik.